welcome back to my channel. Alright. So macam biasa, hari ni adalah hari ride balik kerja. Aku boleh buat video time balik ride je tu. Balik kerja, sorry. Aku boleh buat video time balik kerja tu. Nak pergi kerja kata rushing, aku pula keluar lambat. Itu yang kita tak sempat nak set up itu ini. Right. Okay. Pada mana yang baru datang channel aku, jangan lupa like and drop some comments. Alright. Any updates, any question yang korang nak tanya regarding this bike atau regarding anything lah. Alright. So aku ada cerita lah kan. Aku ada cerita baru-baru jadi. Baru lagi jadi. Cerita ni jadi pada hari Jumaat lah. Semalam Semalam Jumaat. Okay, so semalam aku on the way nak pergi kerja lah kan. Aku baru nak gerak pergi kerja kan. Masa aku nak gerak pergi kerja tu kan, aku rasa motor aku ni berat tau. At first aku macam tak layan lah. Lepas tu sampai dekat traffic light kan, dekat depan rumah aku, tiba-tiba lah Mat rasa apa hal aku rasa gelek-gelek ni kan. Rasa bergelek-gelek ni. Aku cakap ni tak lain tak yang ni masih tayar ni aku cakap ni kan. So bila aku tengok, aku turun, ayah aku dah kempis. Dia kalau kempis sikit-sikit tak apa guys. Ini memang kempis habis salahnya. Ini memang kempis yang orang cakap dah macam apa ya kempis lah. Perumpamaan dia kempis lepeh macam roti kena uli macam tu. Aku pun patah balik, terpaksa lah naik kereta. Dah lambat nak pergi kerja ni kan. Terpaksa lah bawa kereta. Motor pula ada sebiji je. This is my one and only bike. So nak tak nak, dia kata kena tadah sikit lah kan. So malam Jumaat semalam tadi lah, aku pun pasang lah, try lah orang kata buat cacing. Try buat cacing kat motor kau kan, macam nak belajar sendiri lah. Aku ni kira nubis-kubis lagi lah kan. So aku try lah tengok YouTube apa semua. Aku beli cacing dekat DIY kan. Aku pun try, aku pasang. Pasang boleh lah, okey ngam. Aku berdoa, ya Allah tolonglah hari ni, pagi ni aku bawa motor okey kan. So sambung lah pula cerita pagi ni punya cerita. Bila aku gerak pergi kerja, aku macam tak sedap hati lah. Rasa macam nak bawa tools lah kan. Aku rasa macam nak bawa tools. Sebelum aku dah tergerak hati nak bawa tools aku tu, aku bawa lah. Aku bawa aku punya tire inflator satu. Aku bawa aku punya aku salah jalan tak lah. Aku bawa aku punya tools inflator. Aku bawa aku punya tire puncture set tu. Dah bawa kan. And then pagi tadi dah gerak pergi kerja, atas highway okey lagi. Dekat atas highway, dekat latar apa semua okey. Ya. Jangan guys. Aku silap jalan aku rasa. Ni kat mana Mus kat mana aku tak ingat. Yang penting kita berada di jalan yang benar. Pagi ni punya cerita guys. Tengah sedap-sedap bawa, tiba-tiba dah dekat highway plus lah ni. Aku dah dekat atas highway plus lah. Dah tekan 1314. Tiba-tiba aku dah rasa macam air. Apa hadas tak gelek-gelek pula ni kan.
Dia start gelik-gelik ni, aku cakap aku bukan budak gila bro, nak main gelik-gelik. Dia dah start main gelik-gelik. Aku pun dah alamak, aku berhenti lah tepi. Aku berhenti tepi, aku tengok saya dah start kempis. Alamak, ini tarangam ni, ini tarangam. So bila aku dah tengok macam tu, aku cakap, oi ini aku berharap depan tu memang ada stesen minyak. Aku berharap satu je lah, aku harap tempat bocor tu dekat tempat yang sama. Bila kat tempat yang sama aku tak risau. So dah aku cover balik je lah tempat tu kan, tutup balik contoh. Korang yang kena tempat lain. Aku pun berhenti bawa pelan, bawa 60. Oi, ini motor favorite aku ni. Handsome abang motor. Okay, aku nak pergi mana lah? Pong baru Sungai Buloh. Kita sedih. Aku pun pelan-pelan bawa 60km sejam. 80 lah, 60 kan. Aku cakap, laju-laju ni goyang ni. So aku pelan-pelan sampailah stesen minyak. Bila sampai stesen minyak, memang tayar aku tu memang dah start lebih lah. Handsome lah. Handsome. Ni 250 ke 450? 250 ke 450? 250 ke 450? Mat. Tak apa, laju. Ni guys, SRK 450 RR RD. Oh, okay. RD, 250 RD. Handsome lah. Dia buat review guys. Meter handsome oh. Ready nak tarik ni. Ni kalau garam. Sekarang guys. Oh, dengar dia tarik. Abang MT payung. Aku rasa aku salah jalan lah. Anjing lah. Kita Sungai Buloh lah. Apa lah, layan lah. Jadi kita pelan-pelan, kita pusing balik. Kita pergi KTM ni. Okay, back to the story guys. Story kat mana tadi lah? Aku pun pelan-pelan apa semua kan. Aku duk check memang dah lembik lah. Aku punya tire pressure tu dah berapa tire pressure aku waktu tu? Dah 21 PSI apa? Oh lama aku cakap daripada 33 aku pump semalam dah 21 lah. Memang orang kata kempis habis lah ni. Tak dia macam tu. Lepas tu aku pun menggagahkan diri lah. Buat sekali aku check tayar aku, pusing. Rupanya bocor tu kat tempat yang sama. Aku rasa mungkin semalam aku tak cukup pusing lah. Waktu aku letak ulat tu kan, aku cucuk kena pusing sikit kot. Aku rasa aku silap kat situ lah kot. Itu apa yang aku rasa lah. Mungkin apa aku rasa tu tak sama macam apa yang kau rasa. Tiba-tiba. Tapi kisahnya macam tu lah. Pagi tadi aku tiaw habis-habis. Memang kata habis-habisannya aku pulas. Aku tebuk pulas. And yes, pump balik memang tak ada angin dekat tempat lain lah. Kat situ je ada isu. So okay lah. And kira settle lah. Aku bawa start pelan-pelan 110.
macam okey. Tapi orang kata fobia lah. Masih lagi fobia. Rasa macam rasa macam geli-geli macam je. Lepas tu kira cerita tu sampai kat situ lah. Bila aku check dekat tayar aku tu, dia macam ada kesan wayar. Aku rasa motor aku ni dah 10,000. Aku rasa tayar aku pula jenis bawa highway. Tayar aku ni dia dah start nampak wayar. Aku rasa wayar lah kan. Nampak macam warna silver macam tu kan. Burung ni orang tu dah berhenti lah. Nampak macam ada wayar. Apa kan boleh orang kata Dia punya apa nama, apa yang aku lekat tadi tu, aku pakai cacing tu, membantu lah sedikit kan. Habis cerita kat situ. So kesimpulan dia guys, apa aku nak cerita kat sini, korang, aku ni kira first time kena tau. Kalau korang ada, kalau boleh prepare je barang-barang emergency macam tu. Especially yang penting bagi aku is cacing lah. At first aku macam tak perlu kot kan. Sekali dah kena no, baru dah tahu langit ke bumi, langit tinggi ke rendah. Itu okay. So itulah kisahnya. By the way brother tadi tu memang sempoi. Aku ingatkan SRK 450RR. Dia kata 450RG. Aku nampak dekat dia punya serial number tu 450. Dia cakap kat aku RG. Mungkin dah Allah tak perasan. Mungkin lah kan. Mungkin aku yang salah. Mungkin dia betul. Actually aku tak tahu aku pergi mana tu. Jujur cakap aku rasa aku kat Sungai Buloh ni. Tapi which part of Sungai Buloh I'm not very sure. Kita jalan je dulu. Aku rasa aku macam pernah lalu kat sini. But I'm not entirely sure where I'm at. Jalan je dulu. Seru, is quite common lah. Aku macam masa kecil-kecil lah aku biasa lalu sini. Tapi kat mana Kita keluar dulu. Keluar main road tu. Kat mana jalan je lah. Paling-paling pun dekat KL juga. Oh ni lagi BRP, nak pergi Kuang. Okay. Aku susah-susah aku masuk highway je. Problem dia dia tak ada problem. Oh ni sayang. Jalan dia santai-santai. Buat tahu je kan. Aku sebenarnya suka jalan-jalan ni, tapi tak ada masa nak berjalan. Kadang balik kerja dah 6.30. Dah tak ada masa lah nak jalan. Balik kerja dah gelap lah. Nak lepak dengan kawan-kawan pun macam aduh penat je nak lepak dengan kawan-kawan. Undang ni pergi orang besar. Jam teruk guys. Ni apa tu jam-jam sini? Tak elok tu, tak sihat.
lah jalan dekat sini. Tenang lah. Dia cakap kampung-kampung je lah. Ini mahal ke kurang. Bawa slow kecil lah. Hebat. Oh, ni aku tak nampak ni, aku tak berani. Ni nak berjalan bang. Ini saya tak berani bang. This is blind spot. Ini saya berani. Yakin aku jalan ni. Aku tak cerita lagi apa yang aku buat kat motor ni. Aku ada cerita sikit-sikit lah, tapi tak menyeluruh lagi lah. Nanti aku akan buat satu video apa yang aku buat dan apa yang aku akan buat. Ada video dia. Banyak-banyak kereta. Dia naik kat mana tu? Banyak-banyak. By the way, petang ni aku tak pakai full gear. Aku bukanlah tak pakai full gear, aku tak pakai jaket lah. Sebab panas lah. Pagi tadi aku pula kerja, ya Allah panas dia. Nak pula tadi aku pula duduk cucuk cacing tu. Panas dia memang cakap membakar di jiwa. Aku risau aku tak nak pakai petang ni. Aku tak tahu dia nak pergi mana. Jalan lah. Aku masuk sana ni. Seperti kau berada depan tu. Ni ke Kuang ni. Ni kat Kuang. Pelan-pelan. Santai kita follow. Kita tepi. Kita tak tahu jalan, kita buat tak tahu jalan. Kita jangan meletau. Kita jangan meletau. Kalau kita tak tahu, kita buat tak tahu. Yang boleh tahu. Sorry bang minta maaf bang. Minta maaf bang. Jalan tu, masuk tu bang. Ambil kiri lah, ambil kiri. Motor-motor sini ambil kiri lah, ambil kiri lah. Cantik kat jalan kat sini. Macam area kampung kot. Hari ni ada daun-daun lah exhaust dia. Kenapa aku nak alih lah. Yalah, tak mengganggu. Ni kena hati. Tak nak baca gameplay dia. Lagi fair dia nak pusing terus. Hati kering. Sini kena hati guys. Orang kadang nak pergi kiri kanan kena. So this is Kuang. This is Kuang. This is my first time exploring the world of Kuang. Kuang. Jadi dah ni. Dah keluar kepala. Apa beza Kuang dengan Kundang? Aku tak tahu dah. Kuang dia kaya. Kalau Kundang dia mengundang. Jiwa. Gila lah. Aku bawa macam aku tahu jalan tu. Dah bawa durian. Alah. Ni banyak bengkel. Tembus mana tu? Sejujurnya tasik biru. Ni tasik biru guys. Ni tasik biru guys. This is Kundang. Ni Kundang. Tak aku tanya apa beza Kundang dengan Kuang. Ni tasik biru. Dulu aku selalu mancing peacock bass kat sini. Tak
tahu sekarang ni orang mancing kita tanya. Kita tengok lah apa dia kat tasik biru ni. Oh, dia tembus kat sini. Dalam-dalam dia memang dekat ekstrim Ingat dia buat adik-adik je yang dalam dia. Tengok. Ada orang mancing dah. Cantiknya. Wah, air tinggi. Air tinggi air tinggi. Dulu aku selalu mancing dekat belah sana tu. Kat depan-depan ni lah mancing. Yang air tengah tinggi ni. Tak tahu air tinggi sebab tu. Ini tengah air tinggi ni. Banyak belah-belah sana ada orang mancing tak? Ni tak nak lepak ni. Suka gila aku dekat tasik biru ni dulu. Dulu masa aku zaman belajar kan, aku cuti-cuti kan, setiap hari aku pergi sini. Tak adalah setiap hari, ada masa ada hari aku pergi lah. Tapi most days aku pergi lah. Aku ni suka mancing tau. Mancing ni orang kata adalah terapi untuk aku. Aduh, satu laju nak pergi mana tu?